الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، الحمد لله. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan limpah kurniaan hidayah dan taufik dari Allah. Diberikan peluang oleh Allah untuk kita berhimpun di dalam majlis yang mana majlis ini menyebutkan nama orang yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berkumpul dalam satu majlis yang mengangkat dan mengagungkan seseorang yang sudah terlebih dahulu diagungkan oleh Tuhannya. Maka pengagungan kita terhadap dirinya tidaklah sebenarnya apa-apa pun berbanding dengan apa yang telah diagungkan oleh Tuhannya terhadap diri orang tersebut, yaitu Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita bila buat dalam majlis Maulidur Rasul, yang akan kita lakukan dalam majlis sambutan Maulidur Rasul adalah seumpama bacaan selawat beramai-ramai. Kita buat membaca maulid. Mungkin sebahagian yang membaca hadis-hadis atau kitab-kitab yang menceritakan tentang Nabi Muhammad SAW. Dan akan ada majlis ilmu yang diisikan menceritakan tentang Nabi Muhammad SAW. Dan majlis tersebut akan diakhiri dengan jamuan dan juga doa. Inilah majlis sambutan Maulidur Rasul. Inilah daripada zaman ke zaman, daripada generasi ke generasi, yang namanya majlis sambutan Maulidur Rasul. Di mana-mana pun kita berada, inilah yang akan dihidangkan. Tidak ada lebih daripada ini. Yang mungkin kalau ada pun bentuknya seperti perarakan, berselawat beramai-ramai. Semua yang dibuat di dalam acara sambutan Maulidur Rasul adalah perkara-perkara yang dituntut dalam agama. Makanya tidak boleh ditimbulkan persoalan, adakah majlis sambutan Maulidur Rasul diperbolehkan dalam agama? Tidak boleh ditimbulkan persoalan, adakah yang namanya sambutan Maulidur Rasul meraihkan hari kelahiran Nabi Muhammad SAW perkara yang dituntut oleh syariah atau tidak? Kerana untuk menyambut sambutan Maulidur Rasul tidak perlukan dalil yang sahih. Tapi untuk menyambut sambutan Maulidur Rasul memerlukan hati yang sahih. Tak perlukan dalil, tapi perlukan hati yang beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Tak perlu ditanya apa ayatul Quran, apa hadis yang memperbolehkan sambutan Maulidur Rasul. Tapi yang diperlukan sejauh mana hati kita berbangga dan juga bergembira di atas kelahiran Nabi Muhammad SAW. Maka kalau yang ada bertanyakan kenapa menyambut sambutan Maulidur Rasul dengan pertanyaan yang meragukan, bermaksud soalannya ialah kenapa kamu bergembira dengan kelahiran Nabi Muhammad SAW? Adakah kita boleh bertanya kepada seseorang, kenapa kamu gembira dengan kelahiran Nabi Muhammad? Ya, itu maksud kepada soalan. Kalau ada orang yang tanya, kenapa buat sambutan Maulidur Rasul? Adakah Nabi suruh sambut Maulidur Rasul? Jangankan Nabi suruh atau tidak untuk sambut Maulidur Rasul, dalam Quran Allah suruh kita untuk bergembira dengan segala bentuk nikmat yang diberikan oleh Allah. Disuruh untuk menzahirkan kegembiraan bila dapat nikmat.
dalam ayatul Quran, tuntutan dalam Quran, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu, kata Allah. Katakan ya Muhammad, ya Rasulullah, kepada orang-orang yang beriman kepada kamu, bifadlillah wa birahmatihi, dengan keutamaan-keutamaan, rahmat-rahmat, nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kamu, falyafrahu, bergembiralah kalian. Allah suruh kepada kita bergembira atas sebab apa, tuan-tuan? Sebab nikmat yang Allah bagi, sebab rahmat yang Allah bagi, keutamaan-keutamaan yang Allah berikan kepada kita, disuruh kepada kita untuk bergembira. Apakah maksud bergembira dengan nikmat? Apakah maksud bergembira dengan rahmat yang Allah berikan? Apakah maksud kita bergembira dengan keutamaan-keutamaan yang Allah berikan kepada kita? Tuan-tuan dirahmati oleh Allah, apa maksud nikmat? Apa maksud rahmat? Tidak ada satu nikmat yang lebih besar Allah berikan kepada kita, tidak ada satu rahmat yang lebih besar Allah berikan kepada kita melebihi nikmat adanya kepada kita seorang Nabi yang namanya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Bukankah begitu? Kita ada nikmat yang lebih besar daripada nikmat utusan Nabi Muhammad. Kita ada rahmat yang lebih besar melebihi rahmat utusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada. Maksudnya, yang disuruh oleh Allah di dalam Al-Quran untuk bergembira dengan nikmat-nikmat dan rahmat yang Allah berikan kepada kamu, para ulama ahlu tafsir mengatakan seperti Al-Imam Ibn Kathir, Al-Imam Fakhrul Razi, ketika menafsirkan ayat tersebut mengatakan qul bi fadlillah wa bi rahmatihi. Rahmatihi di situ maksudnya adalah rahmat yang paling terbesar yang Allah berikan kepada umat ini, kepada kita, yaitu rahmat utusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ayat Al-Quran suruh kita untuk bergembira, menzahirkan kegembiraan dengan adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita meraihkan hari kelahiran kita punya anak, apa sebab? Kita buat birthday, apa sebab? Bukankah kerana kita bergembira, syukur kepada Allah dapat anak, disuruh buat akikah? Kenapa kita disuruh buat akikah, sembelih kambing bagi orang makan? Kerana menzahirkan kegembiraan. Demikianlah menzahirkan kegembiraan buat kita di zaman ini tidak boleh disamakan dengan para sahabat di zaman Nabi Muhammad SAW. Sahabat di zaman Nabi, kalau mereka nak bergembira dengan Nabi Muhammad SAW, mereka mati syahid dengan Nabi SAW, pergi perang dengan Nabi. Itu gembira buat mereka. Kalau bentuk kegembiraan para sahabat terhadap Rasulullah SAW di zaman Nabi SAW adalah mereka rela keluarga mereka dikorbankan untuk Nabi Muhammad SAW. Kalau bentuk kegembiraan para sahabat di zaman Nabi SAW, mereka rela semua harta mereka diberikan untuk Nabi Muhammad SAW. Itu bentuk kegembiraan buat para sahabat sesuai di zaman mereka. Tapi di zaman kita tak disuruh buat macam tu oleh Nabi. Kita tak disuruh untuk mati dalam medan perang. Kita tak disuruh untuk korbankan ahli keluarga kita. Tapi yang disuruh kepada kita menzahirkan kegembiraan dengan kita menunjukkan kepada umat, beginilah kami berbangga dan bergembira dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan bentuk apa? Dengan bentuk kita berselawat beramai-ramai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan bentuk kita duduk dalam majlis-majlis yang menceritakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah majlis Maulidur Rasul. Makanya sambutan Maulidur Rasul adalah bahagian daripada tuntutan ayat Al-Quran untuk bergembira dengan nikmat yang diberikan oleh Allah, yang mana sebesar-besar nikmat buat kita adalah nikmat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah,
Bukankah kita rela dengan daripada dalam isi hati kita untuk kita mengatakan bahawa nikmat yang paling terbesar yang kita banggakan, yang kita bersyukur kepada Allah adalah nikmat kita diberikan oleh Allah sebagai umat Nabi Muhammad SAW, iaitu nikmat yang paling terbesar. Apalagi nikmat besar yang kita harapkan, yang kita banggakan. Nikmat yang kita ada sekarang, iaitu menjadi umat kepada Nabi Muhammad SAW, ini satu title, satu kedudukan, satu pangkat yang sangat istimewa, iaitu pangkat umat Nabi Muhammad SAW. Di dalam hadis, Nabi Musa alaihissalam satu hari berbicara dengan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan kepada Nabi Musa akan keistimewaan satu umat, di mana umat ini, kata Allah kepada Nabi Musa, adalah umat yang paling terakhir yang akan diutuskan. Umat ini diberikan keistimewaan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, di mana umat ini, kata Allah, mereka ini umurnya pendek, umurnya tak panjang, tapi amalan mereka diberikan berlipat ganda oleh Allah pahalanya. Umat ini, kata Allah pada Nabi Musa, umat ini umat yang pertama sekali yang akan dibangkitkan di hari akhirat, umat pertama sekali yang akan dibicarakan di mahsyar, umat yang pertama sekali yang akan meniti titian sirat, umat yang pertama sekali yang akan ditimbang neraca pertimbangan amalan, umat yang pertama sekali yang tidak dibukakan pintu syurga kecuali pertama sekali yang akan masuk adalah umat ini. Dan umat ini diberikan oleh Allah anugerah yang besar, di mana ada satu malam yang diberikan kepada umat tersebut, fadilat beramal pada malam tersebut melebihi daripada 1000 malam, iaitu Lailatul Qadar. Bukankah ini semua keistimewaan yang kita dapat? Maka Allah beritahu kepada Nabi Musa. Nabi Musa bertanya kepada Allah, Ya Rabb, ij'alni nabiyya hadhil ummah. Ya Allah, kalaulah begini istimewanya umat ini, ya Allah, Engkau jadikanlah aku sebagai nabi kepada umat ini. Siapa yang minta? Nabi Musa. Kata Allah, Ya Musa, umat nabi ini aku akan datangkan daripada mereka sendiri, yakni bukan daripada orang lain. Kalau begitu, kata Nabi Musa kepada Allah, kalau aku tak dapat jadi nabi kepada umat yang terlalu istimewa ini, Ya Rabb, ij'alni ummat hadzal nabi. Kalau aku tak dapat jadi nabi untuk umat ini, ya Allah, Engkau jadikan aku sebagai umat kepada nabi tersebut. Tuan-tuan dirahmati oleh Allah, permintaan apa yang diminta oleh Nabi Musa kepada Allah? Apa yang diminta? Kita punya status, kita punya kedudukan, yaitu kedudukan menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Nabi Musa minta kepada Allah, Ya Allah, jadikan aku sebagai nabi, sebagai umat kepada nabi tersebut. Kata Allah kepada Nabi Musa, Walakin sabaqta ya Musa, tapi engkau telah mendahului umat ini, ya Musa. Yang diminta oleh seorang nabi, seorang rasul, Rasul ulul azmi, namanya yang paling banyak daripada nama nabi yang disebut dalam Quran, nama Nabi Musa alaihissalam. Istimewanya Nabi Musa alaihissalam. Tapi yang Nabi Musa harapkan kepada Allah, apa yang diharapkan? Untuk jadi umat Nabi Muhammad SAW. Maka tidakkah kita berbangga dengan menjadi umat kepada Nabi Muhammad? Inilah juga bahagian daripada maksud ketika kita menyanyikan qasidah Ya Hanana bi Muhammad. Berbangganya aku, bergembiranya aku dengan Nabi Muhammad SAW. Maka setiap kali kita dengarkan qasidah tersebut, tuan-tuan dirahmati oleh Allah, setiap kali kita membaca qasidah tersebut,
Yang perlu hadirkan di dalam hati kita bukan hanya sedapnya lagu itu untuk didengarkan. Ya Hanan Nabi Muhammad, ya Allah, betapa aku berbangga, betapa aku bergembira dengan seorang yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bagaimana kita tidak berbangga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana kita tidak bergembira dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau demikian kita diberikan keistimewaan oleh Allah hanya semata-mata kita ini umat kepada Nabi tersebut, lalu bukankah kita patut berbangga dengan Nabi ini? Bukankah kita harus memuji Nabi ini? Kerana hanya jadi umat kepada Nabi tersebut diangkat martabat kita oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampaikan di hari akhirat ketika Allah Subhanahu wa ta'ala bertanya kepada setiap para rasul, diminta pertanggungjawaban. Kerana hari akhirat nanti semua orang akan dibicarakan oleh Allah. Tak kira kalau dia itu nabi atau rasul sekalipun, tetap Allah akan bertanya kepada mereka. Wala nas'alannal ladzina ursila ilaihim wala nas'alannal mursalin, kata Allah dalam Quran. Sesungguhnya kami pasti akan meminta pertanggungjawaban, yakni akan dibicarakan oleh Allah. Kepada siapa? Kepada orang-orang mereka-mereka yang diturunkan kepada mereka kitab. Dan wal mursalin, wala nas'alannal mursalin, dan kami juga akan meminta pertanggungjawaban kepada para rasul-rasul tersebut. Maksudnya tuan-tuan puan-puan rahimakumullah, para rasul-rasul di hari akhirat mereka orang pertama sekali yang akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Saf yang paling pertama sekali yang akan berdiri di mahkamahnya Allah adalah para rasul. Kemudian diikuti dengan mereka-mereka yang mengikut jejak langkah para rasul, yang menggantikan kepada tugasnya mereka, khulafa, dan yang akan diikuti dengan pemimpin-pemimpin umat Islam. Mereka akan dipertanggungjawabkan terlebih dahulu oleh Allah sebelum Allah meminta pertanggungjawaban dan bertanya kepada orang-orang yang lain. Para rasul pertama sekali akan diletakkan dalam barisan paling hadapan. Buat apa Allah nak bertanya kepada para rasul? Bukankah para rasul semuanya adalah mereka-mereka yang maksum? Bukankah para rasul semuanya adalah utusan Allah yang pasti mereka telah laksanakan tanggungjawab dengan benar dan jujur dan amanah? Lalu buat apa lagi Allah nak tanya kepada mereka, tuan-tuan? Apa sebab? Sebab hari tersebut adalah yaumul hisab, hari perhitungan. Tak ada orang yang akan terlepas daripada hitungan Allah. Ini apa namanya, auditnya mahsyar, tak ada orang akan terlepas. Para rasul akan ditanya oleh Allah. Allah akan tanya daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad SAW. Setiap para rasul Allah akan meminta pertanggungjawaban. Allah akan tanya kepada mereka, ya Adam, telahkah engkau sampaikan aku punya agama kepada umat kau? Ya Ibrahim, engkau dah sampaikan ke tidak agama aku kepada umat kau? Ya Musa, ya Isa. Setiap para rasul Allah akan tanya kepada mereka. Maha suci Allah daripada tidak tahu. Allah mengetahui segala-galanya. Tapi kenapa ditanya? Kerana pada hari tersebut Allah ingin beritahukan kepada sekalian manusia di belakang, hari ini adalah yaumul hisab, hari perhitungan. Mereka-mereka yang berjaya di sisi Allah pun akan ditanya oleh Allah, apalagi kita. Maka sebahagian daripada para rasul pada hari tersebut, ketika mereka mengatakan kepada Allah, ya Allah, kami telah sampaikan agama engkau dengan benar. Ya Allah, kami telah sampaikan risalah agama engkau dengan benar kepada umat-umat kami, ya Allah. Maka akan ada suara-suara daripada umat-umatnya di belakang, yang dulunya di dunia mereka tak beriman dengan Nabi tersebut. Umat-umat itu akan sebut, ya Allah, Ibrahim berbohong. Ya Allah, Musa berbohong. Ya Allah, Isa berbohong. Mereka tak sampaikan pun agama kepada kami, ya Allah, menyebabkan kami jadi orang yang kufur kepada engkau. Yang masing-masing nak lepaskan diri. Nabinya dipersalahkan. Nabinya akan dipersalahkan oleh umat-umat yang kufur kepada Nabi tersebut.
Maka Allah akan tanya balik kepada nabi-nabi tersebut, wahai sekalian para rasul, kamu kata kamu telah sampaikan aku punya agama, tapi ada daripada kalangan umat kamu yang mengatakan kamu tidak sampaikan. Allah mengetahui segala-galanya, tapi perbicaraan tersebut tetap dijalankan. Apa bukti kalian kalau kalian telah sampaikan agama aku dengan benar, wahai para rasul? Allah akan tanya tuan-tuan kepada para rasul. Apa yang akan dijawab oleh para rasul? Jawapan ini yang penting, yang menterjemahkan dalam hati kita betapa kita patut tidak putus-putus menyebutkan ya Hanana bi Muhammad. Apa jawapan para rasul hari itu? Ketika para rasul ini ditanya oleh Allah, apa bukti kalian telah sampaikan agama aku kepada mereka-mereka, sedangkan mereka bagi tahu kalian tak sampaikan? Kata para rasul-rasul ini kepada Allah, ya Allah, bukti kami, dalilnya kami telah sampaikan agama ini dengan benar kepada mereka, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat Muhammad tahu ya Allah, mereka akan jadi saksi kepada kami ya Allah, kalau kami telah sampaikan agama ini dengan benar, kerana di dalam kitab mereka disebutkan apa yang telah kami lakukan. Di dalam Al-Quran yang diturunkan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana umatnya beriman dengan Quran tersebut, menjadi bukti ya Allah, kami telah sampaikan agama kami dengan benar. Waktu itu Allah akan bertanya kepada umat Nabi Muhammad. Kepada siapa tuan-tuan? Kepada kita-kita. Kita akan mengatakan pada hari tersebut, ya Allah, kami bernaik saksi bahawa para rasul-rasul ini semuanya telah sampaikan agama engkau dengan benar kepada umatnya. Siapa kita untuk jadi saksi kepada Nabi Ibrahim? Siapa kita untuk membela Nabi Musa? Siapa kita untuk membela Nabi Isa? Mereka tak perlukan pembelaan, mereka para rasul. Tapi pada hari akhirat nanti, demikian sistemnya Allah jadikan demikian. Untuk apa dijadikan demikian agak-agak tuan-tuan? Untuk apa? Adakah kalau kita tak sebut waktu itu Nabi Musa akan masuk neraka? Wal'iyadzubillah. Adakah Nabi Ibrahim tak selamat? Tidak. Tapi Allah jadikan sistem di hari akhirat sedemikian supaya apa tuan-tuan? Sebabnya satu sahaja, untuk menunjukkan istimewanya umat Nabi Muhammad SAW, untuk menunjukkan istimewanya kita sehingga sampai di hari akhirat sekalipun diangkat martabat umat Nabi Muhammad SAW. Tidakkah kita berbangga dengan Muhammad SAW? Tidakkah kita bergembira dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini yang disebutkan di dalam qasidah Ya Hanana bi Muhammad. Bukan apa dalam qasidah tersebut. Yang disebutkan dalam qasidah tadi adalah untuk menghidupkan hati kita betapa kita bergembira dengan seorang nabi yang nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para nabi-nabi dulu ketika mereka berdakwah sampai kepada satu tahap, cukup kepada masa untuk mereka telah sampai dakwahnya, maka ada daripada para nabi tersebut sebelum mereka wafat, mereka berdoa kepada Allah untuk diturunkan azab kepada kaumnya. Mereka para rasul berdoa kepada Allah kerana umatnya tak boleh lagi dibetulkan. Lalu diangkat tangan berdoa kepada Allah untuk apa? Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas, kata Nabi Ibrahim. Ya Allah, ini patung-patung berhala, adlalna katsiran minan nas, telah menyebabkan ramai yang telah disesatkan oleh orang-orang yang membuat patung dan menjadikan patung ini sebab berhala. Ya Allah, aku serahkan urusan mereka kepada Engkau untuk mengazab atau apa. Doa Nabi Ibrahim, diturunkan azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Lut alaihi salam setelah puas berdakwah kepada kaumnya, yang kaumnya itu tak boleh nak berpisah daripada satu budaya yang tak pernah berlaku sebelum daripada kaumnya Nabi Lut, iaitu homoseksual. Sudah puas Nabi Lut sampaikan dakwah, akhirnya angkat tangan berdoa kepada Allah, ya Allah, Engkau turunkanlah azab kepada kepada kaum aku yang mereka tak boleh lagi untuk keluar daripada keburukan ini. Allah turunkan azab. Nabi
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Demikian juga para nabi-nabi yang lain yang sampai kepada tempoh yang mereka sudah tak boleh lagi nak menyebabkan umatnya kembali kepada agama Allah, seperti Nabi Nuh alaihi salam, 950 tahun berdakwah. Itu bukan umur Nabi Nuh, tempoh dakwahnya 950 tahun. Berdakwah kepada umatnya yang beriman dengan Nabi Nuh berapa orang kira-kira? 950 tahun berdakwah, yang beriman dengan Nabi Nuh 80 orang saja. 80 orang. Adakah kita nak kata Nabi Nuh gagal dalam dakwah? Tidak. Angkat tangan doa kepada Allah, Allah turunkan banjir yang besar. Tapi Nabi yang bernama Muhammad bin Abdullah tidak pernah angkat tangan berdoa kepada Allah, ya Allah turunkan azab kepada kufar Quraisy di Makkah. Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah angkat tangan kepada Allah ketika badannya dilukai, ketika dihujani dengan batu, ketika dihujani dengan najis, ketika berada di Taif. Muhammad bin Abdullah tidak pernah berdoa kepada Allah, ya Allah kau hancurkan orang Taif. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam giginya patah dalam perang Uhud, topi besi yang dipakai olehnya, oleh kerana ada panah yang terkena pada topi besi tersebut, lalu besi daripada topi tadi tercocok ke dalam pipinya sehingga tertanggal giginya. Waktu darahnya keluar daripada mulut, yang bernama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam tadi meletakkan tangannya tahan darah supaya darahnya tidak menitis ke bumi. Kerana apa? Kalau satu titik darah Nabi, satu titis darah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jatuh ke bumi, Allah akan hancurkan kaum tersebut. Maka yang ingin diselamatkan siapa dia, agak-agak tuan-tuan? Yang ingin diselamatkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siapa dia? Orang yang di depan tadi, orang-orang kafir Quraisy Mekah yang sedang menyerangnya, yang sedang dihujani dengan panah, yang sedang membunuh ahli keluarga dan para sahabat-sahabatnya. Itu yang ingin diselamatkan oleh Nabi Muhammad SAW. Sambil darahnya ditahan begini oleh Nabi, mengatakan, ya Allah, janganlah engkau mengazab kepada mereka-mereka yang telah melukai kepada kekasih engkau, ya Allah. Jangan kau azab mereka, fa innahum la ya'lamun, kerana mereka belum mengerti kalau aku ini adalah rasul kepada mereka. Tidakkah kita bergembira dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tidakkah patut untuk kita mengucapkan ya Hanan Nabi Muhammad? Beliau tidak pernah mendoakan kebinasaan sepanjang dakwahnya, hatta kepada seorang pun. Beliau tidak pernah mendoakan supaya Allah turunkan azab kepada siapa pun. Walaupun yang paling teruk sekali ditimpakan ujian dalam dakwah adalah beliau. Yang paling banyak sekali ahli keluarga yang terbunuh di dalam menyebarkan dakwah adalah beliau. Tetapi tidak pernah mendoakan kecelakaan kepada orang yang menyakiti beliau. Tidak pernah mendoakan supaya Allah turunkan azab kepada orang yang menyakiti, yang melukai, yang nak membunuh, yang telah membunuh ahli keluarga dan para sahabatnya. Kecuali yang tidak putus-putus keluar daripada mulut mulianya adalah Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, engkau berikanlah petunjuk kepada kaum aku, fa innahum la ya'lamun. Mereka belum mengerti aku ini siapa, ya Allah. Bukankah kita berbangga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini maksud ya Hanan Nabi Muhammad. Betapa bergembiranya aku dengan Muhammad. Kita punya tajuk pun ya Hanan Nabi Muhammad, kan? Betul? Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, demikian kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang begitu tinggi di sisi Allah, yang apa sahaja pun yang kalau Nabi nakkan Allah akan berikan, yang apa sahaja pun yang kalau diminta akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan pernah di-offer oleh Allah kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk gunung Uhud tadi ditukarkan kepada gunung emas. Pernah di-offer kepada Nabi. Jibril alaihi salam datang offer kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah,
mahukah kamu kalau aku tukarkan gunung Uhud ini menjadi gunung emas? Yakni kalaulah Nabi inginkan kepada kekayaan, kalaulah Nabi ingin hidup mewah, kalau Nabi ingin hidup hari-hari makan kenyang, Nabi tidak ada apa-apa halangan pun. Tapi bukan itu jalan yang dipilih oleh Nabi. Yang dipilih oleh Nabi jalannya apa? Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskina. Ya Allah, hidupkan aku sebagai orang miskin, matikan aku sebagai orang miskin. Kita hari-hari doa nak jadi jutawan, kita hari-hari doa nak naik pangkat. Tapi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam doanya adalah supaya apa? Allahumma ahyini miskina. Ya Allah, hidupkan aku sebagai orang miskin, matikan aku juga sebagai orang miskin. Supaya apa? Supaya kalau ada daripada kalangan umatnya yang hidup miskin, yang tak ada kelengkapan hidup yang bagus, yang tak ada kenderaan yang bagus, yang tak ada rumah yang bagus, yang tak ada pakaian yang bagus, yang tak cukup makan minum yang mengenyangkan perutnya, mereka itu akan bergembira menghiburkan hati mereka. Nabi aku pun sama juga macam aku. Nabi aku pun lebih teruk lagi hidupnya. Nabi aku pun tak pernah makan 2 hari kenyang berturut-turut. Kalau 1 hari ada makan, 1 hari tak ada makan di rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Siti Aisyah radhiyallahu anha, "Ma syabi'a ali Muhammad yaumaini mutatabi'in." Tidak pernah keluarga Nabi Muhammad kenyang 2 hari berturut-turut. Apa maksudnya? 1 hari kalau makan, besoknya memadai dengan makanan-makanan simple seperti korma, air dan sebagainya. Tak pernah kenyang 2 hari berturut-turut. Kita 1 hari 2 kali kenyang. Tapi Nabi Muhammad SAW tak pernah kenyang 2 hari berturut-turut. Pakaian yang ada kepada Nabi, 1 kali pada 1 waktu, Nabi kita hanya memiliki 1 pakaian. Tak pernah memiliki lebih daripada 1 pakaian. Pakaian yang 1 yang dimiliki itu yang akan dipakai sampai pakaian tu rosak, tak boleh pakai lagi atau diminta oleh orang lain, baru Nabi kita akan dapatkan pakaian yang lain. Tapi kita Masya Allah Tabarakallah, kita punya pakaian luar biasa, kita punya makanan luar biasa, kita punya rumah luar biasa. Demikian pilihan cara hidup Rasul sallallahu alaihi wa ala alihi wa. Bukan tak ada Nabi yang kaya raya, ada. Dan kalaupun Nabi Muhammad hidup dalam keadaan kaya raya pun tidak ada apa salahnya. Nabi Sulaiman alaihi salam, Nabi yang paling terkaya. Walaupun kita mengatakan sebenarnya Rasulullah adalah Nabi yang paling terkaya. Sebab apa? Sebab Nabi di-offer oleh Allah untuk segala, Nabi yang tak nak. Nabi Sulaiman alaihi salam seorang Nabi yang diberikan oleh Allah satu keistimewaan yang tidak Allah berikan kepada para Nabi-Nabi yang lain. Apa yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Sulaiman? Kerajaan yang begitu hebat, yang boleh memerintah satu dunia, semua dia yang kontrol. Satu dunia dia yang kontrol, Sulaiman alaihi salam. Beliau diberikan kerajaan yang begitu hebat sehingga beliau punya kepimpinan tadi tu meliputi manusia, haiwan, jin dan semuanya. Mana ada orang yang pernah jadi pemimpin hebat macam Nabi Sulaiman? Tak ada. Sebab kepimpinan Nabi Sulaiman adalah kepimpinan yang Allah berikan secara istimewa kepada Nabi Sulaiman. Sebab begitu beliau minta kepada Allah. Nabi Sulaiman minta kepada Allah, Allahumma atini mulkan. Ya Allah, berikanlah aku satu kerajaan yang kau tak pernah bagi kepada mana-mana para nabi sebelum dan selepas aku. Allah perkenan permintaannya, Allah bagi. Tapi kalau Rasulullah nakkan sepertinya Nabi Sulaiman, Allah boleh berikan lebih hebat lagi kepada Nabi Muhammad SAW. Kerana mukjizat yang ada kepada Nabi Muhammad lebih hebat lagi daripada mukjizat yang ada kepada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman alaihi salam, mukjizatnya yang disebut oleh Allah dalam Quran, beliau boleh perintahkan angin untuk bawa satu orang, satu kaum berpindah daripada satu tempat, dibawa ke penghujung dunia yang satu lagi, bimasirati syahrin, dengan jarak perjalanan selama 1 bulan.
Ini mukjizat yang Allah beri kepada Nabi Sulaiman. Angin boleh bawa orang pindah daripada timur ke barat dengan jarak masa 1 bulan perjalanan. Tapi Nabi Muhammad SAW Isra Mi'raj tak sampai sebahagian daripada waktu malam. Bukankah lebih hebat lagi mukjizat Nabi Muhammad SAW? Lebih hebat lagi. Kalau Nabi kita nakkan sepertinya Nabi Sulaiman, Allah berikan kepada Nabi Sulaiman, Nabi kita boleh dapat lebih lagi. Satu hari baginda Nabi sedang duduk makan dengan para sahabat, dan ada orang Badui, orang-orang di zaman Nabi yang agak kurang ilmu, duduk sedang makan dengan Nabi. Satu orang tadi tu dia hulurkan tangan terus ambil makanan nak masuk dalam mulut. Nabi pegang tangan dia. Kata Nabi, "Samillah", baca bismillah baru makan. Kerana aku, kata Nabi, ketika aku pegang tangan lelaki tadi yang nak suap makanan di mulutnya tanpa baca bismillah, aku terpegang sekali tangannya syaitan. Walaula da'wati Sulaiman, kata Nabi, kalau bukan kerana permintaan Nabi Sulaiman dulu, maka aku akan pastikan semua jin dan syaitan akan berada di bawah tapak kaki aku. Apa maksudnya, tuan-tuan? Maksudnya Nabi kita kata, kalau bukan kerana doa Nabi Sulaiman, apa yang Nabi Sulaiman doa kepada Allah? Ya Allah, berikanlah aku satu kerajaan yang kau tak pernah beri kepada mana-mana para Nabi sebelum dan selepas aku. Makanya Rasulullah menghormati doanya Nabi Sulaiman. Nabi tak nak. Kerana itu permintaan Nabi Sulaiman alaihissalam. Dihidup dengan cara yang begitu miskin, dengan cara yang begitu sederhana. Sallallahu alaihi wasallam. Ini Nabi yang kita banggakan. Ini Nabi yang kita raikan. Ini Nabi yang sedang kita duduk untuk mendengarkan cerita tentangnya. Mendengarkan cerita tentang Nabi Muhammad SAW pasti akan kuatkan kita punya iman. Manakan tidak? Dalam Quran Allah sebutkan, mendengarkan cerita umat-umat yang terdahulu, mendengarkan cerita para nabi-nabi yang terdahulu akan menjadikan hati kamu kuat, ya Rasulullah, kata Allah dalam Quran. Nahnu naqussu 'alaika min amba'ir rusul ma nuthabbit bihi fuadaka, kata Allah. Ya Muhammad, ya Rasulullah, kami ceritakan kepada kamu kisah-kisah para rasul-rasul supaya apa? Ma nuthabbit bihi fuadaka, supaya hati kamu jadi kuat, hati kamu jadi lebih ditetapkan di sisi Allah. Maksudnya manfaat daripada Rasulullah diturunkan kepadanya kisah-kisah para nabi-nabi yang terdahulu, Allah Subhanahu wa ta'ala kata hati Nabi jadi kuat. Jadi tuan-tuan, kalau kisah-kisah para nabi-nabi yang dulu menjadikan hati Rasulullah lebih kuat, bukankah sepatutnya kita kalau dengar cerita Nabi Muhammad SAW hati kita lagi jadi kuat iman kepada Rasulullah SAW? Ini manfaat yang kita dapat bila kita duduk dalam majlis-majlis yang menceritakan tentang Rasulullah SAW. Para sahabat di zaman mereka pun duduk juga macam ni untuk selawat kepada Nabi SAW. Para sahabat di zamannya, mereka pun duduk juga macam ni untuk berqasidah memuji Rasulullah. Kita baca selawat kepada Nabi SAW, kita duduk baca qasidah. Di zaman Nabi pernah menyuruh untuk dibinakan mimbar khas di masjid Nabi kepada Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu arda untuk berqasidah memuji Rasulullah di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi di zaman kita kadang-kadang orang tanya, ini qasidah ni apa namanya, ada ke zaman Nabi? Ya, Nabi ada dalam Sahih Imam Bukhari, dalam Sahih Bukhari hadisnya. Nabi suruh untuk dibinakan satu mimbar khas kepada Hasan bin Thabit. Untuk apa? Untuk bersyair memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka perkara-perkara yang kita lakukan ini ada dia punya dasarnya. Hanya saja berbeza dari segi konsep, tapi dasarnya datang daripada petunjuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kita banggakan, yang kita gembirakan dengannya, yang kita bergembira dengan menjadi umat kepada Nabi tersebut. Yang Nabi kita mahukan daripada kita bukan setakat kegembiraan ini. Yang Nabi kita mahukan daripada kita
bukan setakat menganjurkan majlis sambutan Maulidur Rasul. Yang Nabi kita nakkan daripada kita bukan setakat perarakan dengan memegang spanduk menyebutkan sambutan Maulidur Rasul. Itu belum cukup. Bukan itu sahaja yang perlu ada kepada kita untuk menunjukkan betapa kita bergembira dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan yang Nabi nakkan daripada kita adalah sejauh mana kita berpegang dengan agama yang diwarisi oleh Nabi tersebut. Yang Nabi kita nakkan daripada kita, bagaimana setiap rumah umatnya hidup agama Nabi tersebut. Satu hari Nabi balik daripada perjalanan musafir yang jauh dalam berdakwah. Nabi balik ke rumah, masuk ke rumah dalam keadaan rambutnya yang sudah berdebu, pakaiannya yang sudah berdebu, serbannya pun dah berdebu penuh, mukanya pun berdebu. Nabi masuk ke rumah, disambut oleh putrinya Fatimah. Fatimah yang melihat keadaan Nabi, diambil kain dan dibersihkan muka Nabi yang berdebu tadi, dibersihkan pakaian ayahnya yang berdebu tadi, dibersihkan serban ayahnya yang berdebu tadi. Maka Siti Fatimah ketika membersihkan debu yang ada pada badannya Nabi SAW, pakaiannya Nabi, mengalir air mata Siti Fatimah kerana sedih melihatkan kepada keadaan ayahnya. Nabi yang tengok Siti Fatimah menangis sambil membersihkan debu yang ada di kepala badannya Nabi, kata Nabi kepada Fatimah, "Ya Fatimah, kenapa engkau menangis?" Fatimah binti Rasulullah mengatakan beliau menangis kerana sebab melihat keadaan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kerana demikian keadaan ayahnya, maka Nabi membalas balik kenyataan Siti Fatimah dengan senyuman. Kata Nabi kepada Siti Fatimah, "Ya Fatimah, aku yang kau lihat keadaan berdebu seperti ini, sesungguhnya agama ayah engkau ya Fatimah akan sampai ke seluruh pelosok dunia, tidak kira rumah yang terbina daripada apapun, agama ayah kamu akan sampai ya Fatimah." Maksudnya yang Nabi berikan statement kepada Siti Fatimah, agama ayahnya, yakni agamanya Nabi Muhammad SAW, akan sampai ke seluruh pelosok dunia, akan sampai ke seluruh rumah, tak kira rumah itu dibangun atas apa sekalipun. Ini harapan Rasul sallallahu alaihi wasallam supaya agamanya tertegak di mana-mana, supaya agamanya hidup di mana-mana sekalipun, supaya setiap rumah individu seorang muslim yang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di rumahnya dihidupkan syiar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang Nabi kita mahukan, yang Nabi kita nakkan daripada kita untuk membantu Nabi selamatkan umatnya nanti di hari akhirat. Satu orang sahabat datang tanya kepada Nabi SAW, "Ya Rasulullah, selamatkanlah, bantulah aku nanti di hari akhirat kalau aku tak selamat. Kalau aku masuk neraka, tolong aku ya Rasulullah." Maka kata Nabi SAW kepada lelaki tadi, "A'ini, engkau bantu aku untuk aku bantu engkau di hari akhirat dengan apa? Bikasratis solah, dengan engkau banyak mendirikan solat." Maksudnya Nabi kata kepada sahabat lelaki tadi yang minta Nabi bantunya di hari akhirat, Nabi kata, "Engkau nak aku bantu engkau di hari akhirat? Okey, fine. Tapi engkau kena bantu aku dulu. Macam mana engkau akan bantu aku? Dirikan agama Allah pada diri kamu. Solat 5 waktu, maka aku akan bantu kamu nanti di hari akhirat." Makanya tak cukup dengan apa sahaja yang kita buat seperti zahir seperti ini, kecuali berpegang teguh dengan agama Nabi Muhammad SAW, kecuali kita buat apa yang disuruh oleh Rasulullah SAW. Syiar Nabi Muhammad hidup dalam diri kita, syariat Nabi Muhammad hidup dalam keluarga kita, tiang agama Nabi Muhammad didirikan pada rumah kita. Walaupun rumah kita berdiri kuat dengan tiangnya takkan runtuh, tapi kalau syariat Nabi Muhammad tidak ada dalam rumah kita seolah-olah sudah runtuh.
Kalau solat 5 waktu tak didirikan dalam rumah kita, maka rumah kita seolah-olah sudah runtuh. Kalau bacaan Al-Quran tak ada di dalam rumah kita juga sudah runtuh. Kalau anak-anak kita tidak tutup aurat, rumah kita juga, keluarga kita juga sudah runtuh agamanya. Kalau batasan pergaulan tidak dijaga, kita juga sudah meruntuhkan agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam hadis, akan dibentangkan kepada aku setiap amalan-amalan umat aku. Kata Nabi, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hidup aku baik untuk kalian, matinya aku juga baik untuk kalian. Tu'aradu ilayya a'malukum. Akan dibentangkan kepada aku nanti di alam barzakh amalan-amalan kamu semua. Bila mana diberitahukan kepada aku amalan-amalan yang baik yang kamu lakukan, maka aku akan bergembira. Tapi kalau diberitahukan kepada aku amalan-amalan yang tidak baik yang kamu lakukan, maka aku akan bersedih, kata Nabi SAW. Maksudnya tuan-tuan, di alam barzakh Nabi SAW sekarang, malaikat berikan information kepada Nabi. Ya Rasulullah, umat kau fulan bin fulan buat sebegini. Ya Rasulullah, umat kau fulan bin fulan buat sebegini. Kita berhimpun di sini selawat kepada Nabi, selawat kita akan disampaikan oleh malaikat di sisi Rasulullah SAW. Kita buat perkara yang tak baik, Nabi kita juga diberitahukan oleh para malaikat. Maksudnya, kalau kita tidak pernah hidup di zaman Nabi untuk berkhidmat kepada Nabi, menggembirakan hati Nabi, jangan sampai sekarang kita jadikan Nabi berada dalam keadaan yang sedih melihat kepada keadaan kita dan keadaan ahli keluarga kita. Kalau kita tak mampu untuk buat yang terbaik untuk agama Nabi SAW seperti dibuat oleh para sahabat dulu, jangan sampai sekarang kita kecewakan Nabi Muhammad SAW. Nabi kita puas buat segala-galanya untuk kita. Nabi kita habiskan umurnya semua untuk umatnya. Nabi kita habiskan setiap malamnya, ibadahnya, doa untuk umat. Nabi kita tinggalkan segala bentuk kemewahan untuk kemaslahatan dan kesejahteraan umatnya. Qiyamul lail Nabi SAW setiap malam, sampai bengkak kaki Nabi SAW solat. Satu hari Siti Aisyah kesian tengok kaki Nabi yang bengkak kerana terlalu lama qiyamul lail. Maka habis Nabi berikan salam, Siti Aisyah datang kepada Nabi bagi tahu, ya Rasulullah, kenapa engkau beribadah dalam keadaan letih-letih sebegini? Bukankah Allah Subhanahu wa ta'ala telah ampunkan segala dosa engkau yang sebelum dan selepas? Bukankah syurga itu tidak akan dibuka pintunya kalau bukan engkau orang pertama yang masuk? Buat apa lagi engkau bersusah-susah seperti ini, kata Siti Aisyah kepada Rasulullah. Nabi bagi tahu kepada Siti Aisyah, ya Aisyah, apa engkau punya pendapat? Apa engkau punya perasaan? Kalau aku bagi tahu kepada engkau, sepanjang aku punya solat tadi yang sampai bengkak kaki, yang aku doakan dalam aku punya solat tadi adalah doa Allahumma ghfirli Aisyah, ya Allah ampunilah Aisyah. Apa kau punya perasaan agak-agak? Kata Siti Aisyah, kalau itulah kau punya doa ya Rasulullah, maka tak ada orang lain yang lebih bergembira di atas dunia ini melebihi daripada aku. Kata Nabi kepada Siti Aisyah, kalau demikian kau punya respon gembiranya bila aku bagi tahu solatnya aku tadi adalah mendoakan kepada engkau, itulah juga doa aku setiap malam buat umat aku ya Aisyah. Setiap malam solat tahajudnya doakan kepada siapa? Kepada umatnya, untuk kesejahteraan umatnya. Sampaikan kepada hari wafatnya Nabi Muhammad SAW, hari wafatnya Rasulullah, ini malaikat Israel bila datang nak cabut nyawa Nabi SAW, malaikat Israel berdiri di pintu rumah Nabi, segan nak masuk.
segan nak masuk rumah Nabi. Malaikat maut ni sampaikan, chiefnya datang, Jibril alaihi salam. Malaikat Jibril turun dari langit, masuk ke rumah Nabi, duduk dengan berdiri dengan penuh sopan di hadapan Nabi, mengatakan, ya Rasulullah, ini Israel berdiri dekat luar rumah, segan nak masuk. Kalau engkau izinkan dia masuk, aku akan bagi tahu suruh masuk. Maka Nabi kata, izinkan dia masuk. Israel datang, malaikat maut, berdiri dengan penuh khusyuk dan tawaduk di hadapan Nabi, dengan yakni penuh adab, berdiri di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata malaikat Israel kepada Rasulullah, ya Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan kepada aku untuk berikan kepada engkau pilihan, yakni kalau engkau memilih untuk ditarik kau punya nyawa, maka aku akan tarik kau punya nyawa, aku akan cabut kau punya nyawa. Kata Allah, kalau Muhammad kekasih aku bagi tahu jangan dicabut nyawanya, engkau balik wahai Israel. Kata Jibril kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini Israel tak pernah minta izin untuk cabut nyawa seorang pun sebelum kau maupun selepas kau. Tak ada seorang pun yang pernah Israel minta izin sebelum kau dan selepas kau. Hanya kau satu orang saja yang dia minta izin. Maka kata Nabi kepada Jibril, ya Jibril, kalau aku memilih untuk ditarik aku punya nyawa hari ini, apa soalan yang ditanya oleh Nabi waktu itu kira-kira tuan-tuan? Apa agaknya yang Nabi nak risaukan waktu itu tuan-tuan? Adakah dirisaukan berapa banyak ahli keluarganya yang akan mewarisi harta pusakanya? Adakah yang dirisaukan duit KWSP-nya? Adakah yang dirisaukan anak-anaknya punya bisnes? Adakah yang dirisaukan apa yang ditinggalkan untuk anak-anak isteri-isterinya? Tidak. Yang dirisaukan oleh Rasulullah saat nyawanya hendak dicabut, apa dia? Kata Nabi kepada Jibril, man li ummati ba'di ya Jibril, siapa yang ada untuk umat aku selepas aku ya Jibril. Cuba kita perhatikan soalan atau pertanyaan Rasulullah ni tuan-tuan. Man li ummati ba'di, siapa yang ada untuk umat aku kalau aku dah meninggal? Siapa yang ada untuk jaga umat aku ya Jibril? Apa jaminan kalau umat aku akan selamat selepas ini ya Jibril? Jibril tak mampu untuk jawab. Sampaikan berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala, turun balik. Kata Jibril kepada Rasulullah, ya Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala beritahu berita gembira kepada engkau, wala sawfa nu'tika rabbuka fatarda, bahawa apa sahaja yang diminta oleh Muhammad untuknya kami akan berikan. yakni apa sahaja yang Muhammad minta untuk umatnya kami akan berikan. Di hari akhirat nanti umatnya akan diberikan segala bentuk keistimewaan nanti di hari akhirat. Bila dengarkan seperti itu, baru Nabi kita tenang. Cuba kita lihat tuan-tuan, yang dirisaukan saat dicabut nyawanya bukan ahli keluarganya, bukan anak-anaknya, bukan isteri-istrinya, tapi yang dirisaukan siapa yang ada untuk umat aku selepas aku ya Jibril. Bukankah Nabi ini yang kita berbangga? Bukankah Nabi ini yang patut kita hadirkan dalam hati kita ketika kita sebutkan ya Hanana Nabi Muhammad? Betapa aku bergembira, betapa aku berbangga ketika menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukankah Nabi ini yang akan tunggu kita di mahsyar? Bukankah Nabi ini yang akan berikan syafaat kepada kita nanti di padang mahsyar? Bukankah Nabi ini yang akan bantu kita di titian sirat? Sahabat tanya kepada Nabi, ya Rasulullah, aku nak jumpa engkau nanti di hari akhirat di mana agak-agak? Kata Nabi, kau akan jumpa aku di 3 tempat. Kau boleh jumpa aku di 3 tempat nanti di hari akhirat. Yang pertama, di padang mahsyar, yang mana ketika hari tersebut kita tidak ada seorang pun yang akan bantu kita. Nabi kita akan tunggu kita untuk berikan bantuan syafaat kepada kita. Yang kedua, kau akan jumpa aku di neraca pertimbangan Al-Mizan. Ketika amalan kamu ditimbang, aku akan ada di situ untuk bantu umat-umat aku yang tak lepas. Sebahagian daripada orang yang tak lepas dia punya neraca pertimbangan amalan, Nabi kita akan datang berikan syafaat, berikan bantuan. Sampaikan
ada daripada kalangan mereka yang akan dibantu oleh Nabi saat itu. Kata Nabi, ada daripada kalian yang ketika amalannya ditimbang, amal buruknya lebih berat berbanding amal baik. Maksudnya apa tuan-tuan? Ahli neraka lah, masuk neraka dia. Amal buruk lagi berat berbanding amal baik. Kata Nabi, ada daripada kalangan kalian yang demikian. Aku akan datang, aku akan berikan syafaat, aku akan bantu supaya apa? Supaya timbangan amal baiknya jadi berat. Kata Nabi, ada daripada kalangan kalian ketika mana aku datang bantu untuk selamatkan dia di neraca pertimbangan Al-Mizan, lalu dia pun gembira dan seronok kerana neraca pertimbangan amal baiknya jadi berat kerana bantuan aku. Seronok dia. Kalau tidak masuk neraka. Seronok dia, kata Nabi SAW. Gembiranya dia bila dapati amal baiknya jadi lagi berat. Kata Nabi, orang itu daripada kalangan mereka yang akan aku bantu, ada daripada kalangan mereka yang aku akan datang dekat kepada dirinya dan aku akan sentuh bahunya dari belakang. Perhatikan sungguh-sungguh tuan-tuan apa yang Nabi sebutkan. Kata Nabi, orang yang aku bantu tadi, yang kalau bukan kerana bantuan Rasulullah dia akan masuk neraka, tapi Nabi bantu juga. Daripada kalangan mereka yang aku akan bantu, aku akan datang dan sentuh bahu mereka daripada belakang. Orang ini tengah seronok. Ketika aku sentuh bahunya dari belakang, dia akan toleh dan melihat kepada wajah aku. Dia akan bertanya kepada aku, siapakah engkau? Apa maksudnya tuan-tuan? Orang ini tak kenal pun siapa Nabi Muhammad SAW. Agak-agak Nabi sebutkan benda tu, keadaan Nabi waktu itu gembira atau tidak? Ya pasti Nabi gembira kerana rahmatnya Rasulullah macam tu. Tapi apa perasaan Nabi? Orang yang dibantu olehnya selamatkan daripada neraka, toleh belakang tanya, siapa engkau? Maksudnya orang ini tak kenal pun wajah Rasulullah SAW. Orang ini tak tahu pun Nabi Muhammad SAW siapa. Betapa besarnya rahmat Nabi ini, sampai orang yang kenal kepada Nabi ini, orang yang tak mengenali Nabi ini pun tetap juga akan dicari untuk diberikan syafaat. Yang ketiga, kata Nabi, kamu akan mendapati aku di titian syurat. Di titian syurat ada daripada kalangan mereka yang ketika merangkak berjalan, yang terjatuh di bawahnya api neraka. Ada daripada kalangan kamu, kata Nabi, ketika merangkak di titian syurat, yang akan terjatuh tergelincir. Dan aku akan datang untuk menyambut tangan mereka. Dan ada daripada kalangan kamu yang selamat dengan aku pegang tangan mereka dan akan tarik naik ke atas. Kita jangan pula doa biar kita selamat macam tu. Jangan. Kita doanya apa? Doanya supaya titian sirat kita tu sepantas kilat. Itu kita punya doa. Maksudnya Nabi kata ada orang macam tu, dia akan tergelincir, jatuh ke neraka, tapi Nabi akan sambut tangannya dan akan tarik ke atas. Kata Nabi lagi, ada daripada kalangan kalian ketika kakinya tergelincir daripada titian sirat, aku akan datang dan sambut dia punya tangan. Sambil Nabi sebutkan, mengalir air mata Nabi. Aku akan sambut dia punya tangan, tapi tangannya tetap akan terlepas daripada genggaman aku. Dah tangannya terlepas daripada genggaman aku, semangatnya Nabi tetap nak tolong orang ini. Kata Nabi, aku akan cuba untuk pegang dia punya pinggang. Tangannya sudah terlepas, aku akan usaha lagi. Tapi sayangnya daripada kalangan mereka juga yang akan terlepas daripada genggaman aku sampai ke api neraka. Allah wal'iyadzubillah. Nabi menangis ketika sebutkan ada daripada kalangan umatnya yang akan jatuh ke dalam api neraka terlepas daripada tangan Nabi Muhammad SAW. Tapi keadaan Nabi yang nak bantu kepada umat sampai ke tahap macam tu, tangannya terlepas, Nabi nak cuba juga dengan pegang dia punya pinggang.
Satu hari ketika Nabi duduk dengan para sahabat di satu perjalanan lorong-lorong yang ada di kota Madinah, ada satu jenazah Yahudi yang diusung. Yahudi tadi salah seorang daripada perjiranan juga. Jenazahnya diusung. Nabi ketika melihat jenazah Yahudi tadi, Nabi bangun. Hormat kepada jenazah Yahudi tadi. Bukankah biasa kita dengarkan perkara ini? Nabi bangun menghormati jenazah Yahudi. Lalu perkara ini, perbuatan ini diterjemahkan sebagai rahmatnya Rasul kepada orang bukan Islam. Iya betul. Tapi ceritanya biar habis. Jangan cerita sampai itu saja. Habiskan ceritanya. Yang disebutkan oleh Nabi selepas bangun menghormati jenazah Yahudi itu apa dia? Diceritakan. Jangan ambil separuh. Banyak orang ambil separuh. Oh, begini Nabi kita hormat kepada orang bukan Islam. Jenazah seorang Yahudi lalu, Nabi bangun, sahabat juga bangun. Ya betul. Habiskan ceritanya, jangan terhenti setakat tu. Ketika Nabi berdiri, Nabi tunjukkan tangannya ke arah jenazah Yahudi tadi dan Nabi sebutkan kepada para sahabat, apa dia? Nafsun qad tafallatat min yadi ila nari jahannam. Satu jiwa yang telah terlepas daripada tangan aku sedang diusung pergi ke api neraka Allah. Maksudnya rahmatnya Rasulullah bukan setakat hormat, tapi sedihnya Nabi bila orang ini tidak dapat masuk agama Rasulullah SAW. Itu yang patut ada kepada, sikap yang perlu ada kepada kita di dalam melobi Nabi sebagai rahmatan lil alamin. Sikap yang perlu ada kepada kita adalah sedih kita kalau orang tak nak masuk agama Nabi Muhammad SAW. Itu yang perlu ada. Macam mana sedihnya Rasulullah waktu itu, kata Nabi, satu jiwa telah terlepas daripada genggaman aku sedang diusung ke api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah kita semua merasa sedihnya seperti itu kalau orang tak masuk agama Nabi Muhammad? Adakah di dalam hati kita ada sensitiviti perasaan seperti itu bila kita bersikap kepada orang bukan Islam? Bila agaknya dia nak masuk agama kita, kita ada sifat macam tu? Kalau tak ada sifat macam tu, dah jangan cerita Nabi rahmatan lil alamin. Ini sifat Nabi SAW. Rahmat apa Nabi kalau nak disebutkan kepada orang bukan Islam, kalau bukan mengharapkan mereka akan selamat di hari akhirat? Rahmat apa? Itu bukan rahmat. Selamatnya mereka di dunia di hari akhirat, itu baru mengharapkan kebaikan kepada mereka. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, 3 tempat yang Nabi bagi tahu di hari akhirat nanti kamu akan berjumpa dengan aku. Nabi ini yang kita banggakan. Nabi ini yang kita sentiasa gembirakan untuk menyebut namanya. Nabi ini yang patut kita menjadi terjemahan dan menjadi duta kepada agama Nabi ini untuk tunjukkan diri saya ini adalah contoh kepada Nabi Muhammad SAW punya agama. Diri saya, ahli keluarga saya, anak-anak saya adalah orang yang boleh menjadi duta untuk dibanggakan. Kami inilah yang boleh kamu lihat cerminan kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi adakah kita sampai kepada tahap seperti itu? Itu soalannya. Adakah diri kita sampai kepada tahap seperti itu? Adakah ahli keluarga kita punya keadaan seperti itu sekarang? Adakah anak-anak kita punya keadaan macam itu untuk menjadi cermin kepada dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ini yang Nabi harapkan daripada kita. Ini yang Nabi nakkan daripada kita, supaya kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita, isteri kita, ahli keluarga kita yang lain, jiran-jiran kita, orang-orang Islam semuanya mengikut petunjuk Nabi Muhammad SAW dengan menjadikan agamanya Rasul SAW sebagai ikutan, sebagai tauladan sepanjang zaman. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, sebagai mengakhiri kepada kita punya perbincangan sambutan Maulidur Rasul, majlis yang kita duduk sekarang adalah majlis yang bersempena hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majlis ini bukan satu majlis yang baru buat kita. Bukan ini kali pertama kita duduk dalam majlis seperti ini. Saya yakin tuan-tuan puan-puan yang ada di hadapan saya mungkin dah lebih kenal Maulidur Rasul lebih daripada saya lagi. Saya masih muda lagi. Yang ada di sini, Masya Allah, orang-orang tua yang ada di sini mungkin daripada zaman mereka kecil lagi sudah menyanyikan qasidah marhaban, barzanji dan sebagainya. Kerana Islam sampai di negara kita, di Nusantara kita dengan syiar maulid, dengan madhab Syafi'i,
dengan akidah ahlu sunnah wal jamaah, dengan pendakwa-pendakwa yang datang daripada Yaman, daripada India, yang datangnya mereka dengan maulid Barzanjinya, yang datangnya mereka dengan maulid Syarraful Anam. Sebab itu agama yang masuk ke Nusantara ini dengan demikian caranya. Lalu sekarang pula ada orang-orang yang yang baru lahir yang menyebutkan ini sebagai perkara yang baru, ini perkara yang terkeluar daripada agama dan sebagainya. Maka tidak boleh terhenti sambutan Maulidur Rasul setakat apa yang kita lakukan pada hari ini, kecuali terjemahkan betapa kita bergembira dengan menyambut hari kelahiran Nabi Muhammad SAW. Terjemahkan agama Nabi Muhammad SAW bila kita pulang keluar daripada surau ini. Bila kita balik ke rumah, kita akan masuk rumah sekejap lagi tuan-tuan. Sebelum melangkah masuk ke rumah, cuba kita fikir sekejap apa yang saya sebutkan tentang Nabi bagi tahu kepada putrinya Siti Fatimah, ya Fatimah, agama ayah engkau yang kau nampak keadaan ayah engkau yang tenat seperti ini, agama ayah engkau akan sampai ke seluruh pelosok dunia. Tidak ada satu rumah pun yang akan terbina di atas muka bumi ini kecuali agama ayah kamu akan sampai. Termasuk yang disebutkan oleh Nabi, rumah-rumah kita juga. Tapi sebelum kita nak masuk melangkah ke rumah kita, cuba kita duduk fikir sekejap, rumah yang aku akan masuk agak-agak agama Nabi Muhammad dalam bentuk apa yang ada di rumah kita. Agak-agak syiar agama Nabi Muhammad dalam bentuk apa yang ada dalam rumah kita, yang Nabi sebutkan tadi kepada Siti Fatimah, agama ayah kamu akan sampai ke seluruh pelosok dunia. Adakah agama Nabi Muhammad yang telah masuk ke rumah kita hanya terbatas dengan poster-poster ayat-ayat Al-Quran yang kita gantungkan di rumah? Adakah agama Nabi Muhammad yang telah masuk ke dalam rumah kita dengan maksudnya ada perkataan Allah, Muhammad, ayatul kursi, ada perkataan poster Assalamualaikum di luar rumah kita? Adakah itu kira-kira maksud Nabi agama ayah engkau akan sampai ke seluruh rumah di muka bumi? Kalau itu sahaja batasan agama Nabi Muhammad di rumah kita, saksikanlah tuan-tuan, kita telah meletakkan agama Nabi Muhammad nilainya RM5 atau RM10. Kerana itu harga poster tadi, kerana itu harga frame tadi. Bukankah itu harganya? Bukan itu agama Nabi Muhammad yang Nabi kita maksudkan. Bukan itu. Kalau itu, dijual dengan komersial. Kita pergi pasar raya Maidin, RM5 je boleh dapat ayatul kursi. Bukan itu agama Nabi Muhammad SAW. Bukan itu syiar umat Islam yang ada di rumahnya. Tidak. Itu tak dipandang langsung. Bukan itu syiarnya. Syiarnya apa? Bagaimana ahli rumah tadi menghidupkan agama Rasul di dalam rumahnya. Bagaimana ahli keluarga tadi yang mengenali Nabi Muhammad SAW. Bagaimana ahli keluarga rumah tadi yang tahu biografi Nabi Muhammad SAW, yang tahu ahli keluarga Nabi Muhammad itu siapa, yang tahu anak-anak Nabi, isteri-isteri Nabi, semuanya dikenal untuk menjadi ikutan. Macam mana satu orang yang bernama Fatimah, kalau dia tak kenal Fatimah binti Muhammad, lalu Fatimah apa yang nak diterjemahkan dalam dirinya? Macam mana satu orang yang bernama Aisyah, kalau dia tak kenal Aisyah binti Abi Bakar, lalu Aisyah mana yang dia nak terjemahkan dalam dirinya? Kalau satu orang yang bernama Abdullah, kalau dia tak kenal Abdullah yang ada di zaman Nabi Muhammad SAW, lalu siapa yang nak diterjemahkan dalam nama tadi? Kerana Islam yang ada pada kita bukan perlu dilihat pada namanya, tidak. Kata Nabi dalam satu hadis, sayati zamanun ala ummati, akan datang satu zaman kepada umat aku, la yabqal Islam illa ismuh, Islam itu tidak kekal, tidak ada pada zaman itu kecuali pada nama-nama sahaja. Kecuali pada nama-nama sahaja namanya Islam. Wala yabqal Quran illa rasmuhu,
Dan Al-Quran tidak ada pada zaman tersebut kecuali hanya tinggal tulisan-tulisannya, yaitu yang saya sebutkan tadi. Tulisan Ayatul Kursi di rumah, tulisan Al-Fatihah di rumah, tulisan Surah Yasin di rumah. Tapi 1800 episod drama Korea dikhatamkan di rumah tersebut. Berapa banyak Al-Quran dikhatamkan di rumah tersebut? Ini ada Ayatul Kursi sebelah kanan, sebelah kiri ada Surah Yasin, di depan ada ayat 1000 dinar, di belakang macam-macam pose satu dunia semuanya ada. Berapa banyak surah Al-Quran yang dibacakan di rumah tersebut? Tapi berapa banyak filem yang telah dikhatamkan di rumah tersebut? Adakah ini kira-kira yang dimaksudkan oleh Nabi kepada Siti Fatimah tadi? Agama ayah engkau akan sampai ke seluruh pelosok dunia, setiap rumah ya Fatimah. Maka ini yang perlu ada kepada kita. Bila kita lihat masuk ke rumah kita, kira-kira agama Nabi Muhammad dalam bentuk apa agak-agak ada di rumah aku. Ini jangan dilihat pada orang lain, dilihat pada diri kita sendiri. Agaknya sifat akhlak Nabi yang seperti mana yang ada pada diri aku. Agaknya sifat ummahatul mukminin, isteri-isteri Rasulullah, seperti mana yang ada pada isteri aku. Agaknya anak-anak Rasulullah, anak-anak muda pada zaman Nabi, seperti sifat apa yang ada pada anak-anak aku. Ini sambutan Maulidur Rasul yang perlu kita bawa pulang ke rumah kita. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita disuruh oleh Allah dalam Al-Quran, qu anfusikum wa ahlikum nara. Wahai manusia, wahai orang-orang beriman, selamatkan diri kalian, selamatkan ahli keluarga kalian daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan lepaskan diri kita keseorangan kecuali kita akan dipertanggungjawabkan kepada semua yang berada di bawah nafkahnya kita. Sebagai seorang ayah, anak-anaknya menjadi pertanggungjawaban dan pasti akan menjadi pertanggungjawaban, tidak kira alasan apapun yang kita berikan di hadapan Allah. Seorang ibu akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, pasti akan dipertanggungjawabkan oleh Allah, kerana Nabi kita sebutkan di dalam hadis, al-ummu awwalul madrasah, ibu adalah madrasah yang pertama. Maka jangan sampai kita menjadi orang yang akan menjadi kambing hitam di hari akhirat. Apa maksud kambing hitam di hari akhirat? Kita baik, tapi kerana ahli keluarga kita yang problem. Kita orang soleh, kita haji 18 kali, umrah 400 kali, tapi belum tentu selamat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala kalau anak-anak kita tak selamat, kalau isteri kita tak selamat. Sebab yang bagi tahu dalam Al-Quran, kamu kena pastikan anfusikum wa ahlikum nar. Kalau betul sudah sekian banyak tarbiyah yang kita berikan, kalau betul sistem yang kita lakukan tarbiyah kepada anak-anak ahli keluarga, insya-Allah mereka akan ketemukan jalan yang baik. Tapi setelah seperti itu, dah buat segala macam, tetap juga ini takdir Allah, maka baru kita sandarkan kepada takdir Allah. Ya, memang ada juga Nabi yang berdakwah 950 tahun, tapi anaknya tak dapat diselamatkan, seperti Nabi Nuh. Nabi Nuh tak dapat selamatkan iman anaknya. Anaknya mati tenggelam. Diajak oleh Nabi Nuh, wahai anak, hari ini takkan ada orang yang selamat, semua orang akan tenggelam dalam banjir. Kata anaknya, ya wahai ayah, aku akan sa'atla 'alal jabal, aku akan naik ke atas puncak gunung. Kata Nabi Nuh, jangankan gunung, tak ada satu benda pun yang akan selamat kecuali satu bumi ini akan penuhi dengan air. Anaknya tetap tak nak ikut, mati anaknya. Ya, memang ada Nabi yang berdakwah, anaknya kufur. Ya, memang ada Nabi yang berdakwah tapi isterinya kufur, seperti Nabi Lut alaihi salam. Nabi Lut berdakwah tapi isterinya kufur kepada Nabi Lut alaihi salam. Ya, memang ada. Memang ada wanita-wanita yang salihah tapi suaminya kufur, seperti Fir'aun. Isterinya orang salihah, isterinya beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi suaminya kufur. Ini contoh, jangan jadikan pegangan awal-awal kepada kita sebagai ukuran. Saya sudah gagal dalam didik anak-anak, ya saya pasrah kerana ikut kepada Nabi Nuh juga, pasrah kepada Allah. Itu Nabi Nuh 950 tahun dakwah, tetap juga akan dipertanggungjawabkan nanti.
Tidak ada namanya ibu bapa yang boleh berputus asa daripada harapkan kebaikan kepada anak. Tak boleh ada sifat berputus asa. Ya, kalau tarbiyah itu daripada awal kanak-kanak itu membesar, itu sudah kenal akhlak Rasulullah, sudah mengikuti majlis-majlis ilmu, sudah kenal para ulama, sudah mengenali susuk tubuh Nabi Muhammad SAW daripada kecil lagi, walaupun datang ke majlis yang main-main, ya khair, alhamdulillah, daripada bawa ke tempat-tempat yang tak baik, dengar benda-benda yang tak baik. Lagi baik datang ke majlis ilmu, walaupun dia tak dengar, walaupun dia tidur, walaupun dia berkeliaran di situ, sekurang-kurangnya mainnya di rumah Allah Subhanahu wa taala. Tempat akan ada naungan para malaikat. Walaupun tanggungjawab juga kepada ibu bapa untuk jaga anak-anak daripada ganggu, itu cerita lain. Jadi jangan sampai kita ni berat hati untuk bawa anak-anak datang ke masjid. Kerana ini satu perkara yang para sahabat buat di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala hidupkan syiar Islam dalam diri kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala bantu kita untuk jadikan ahli keluarga kita sebagai keluarga yang mencontohi keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan taufik dan hidayah kepada kita untuk mencontohi akhlak-akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah taala ampunkan segala kita punya dosa yang lepas, yang lalu, yang besar, yang kecil, dengan berkat kita menyebut nama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah kuatkan kita punya iman. Mudah-mudahan Allah taala tambahkan mahabbah dan kasih sayang kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan untuk dirikan solat 5 waktu yang menjadi tiang kepada agama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah taala bantu kita untuk kita menjaga ahli keluarga kita daripada api neraka Allah. Mudah-mudahan kita digolongkan daripada kalangan orang-orang yang akan diberikan husnul khatimah, kematian yang baik pada tempat yang baik, dalam keadaan yang baik, diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah merahmati kaum keluarga kita, ahli keluarga kita, ibu bapa kita yang sudah meninggal. Mudah-mudahan kubur mereka diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala himpunkan kita nanti di hari akhirat di sisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai balasan yang akan diberikan oleh Allah kerana kita berkumpul kerana Rasulullah. Mudah-mudahan nanti di hari akhirat kita juga akan berkumpul di sisi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengambil daripada hadisnya Nabi sebagai kata-kata semangat buat kita. Kata Nabi, al-mar'u ma'aman ahabba, seseorang akan bersama dengan orang yang dicintai nanti di hari akhirat. Maka majlis yang kita duduk malam ini adalah sebagai bukti cintanya kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat di sisi Rasulullah, dapat berpaut tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk ditarik masuk ke dalam syurga Allah, berada di syurga Jannatul Firdaus. Amin Allahumma amin. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa na'udzubika min qalbin la yakhsha' wa na'udzubika min du'ain la yustajab wa na'udzubika min amali la yuqbal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu wasallam ala khairi halqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.